keempat ialah pelajar dom yang lain. Saksi kelima. Saksi kelima duduk mana? Saksi kelima ini. Ini saksi kelima. Kan? Saksi kelima ini adalah anggota ahli Circle 19. Okay, Alright tuan-tuan, saya nak mulakan dengan pelajar A. Please pay attention. Tolong uh, berikan perhatian. So that kita semua dapat jelas dan mengikuti dengan keadaan yang terbaik. Saksi A ini kalau berdasarkan kepada keterangan dia, kita dapati bahawa pelajar A ini dikatakan kawan baik kepada arwah Zara. Ya. Bahkan tuan-tuan, empat -tuan, hari sebelum kejadian di mana Zara ditemui tidak sedarkan diri itu, pelajar A ini dikatakan tidur di rumah Zara dan dia telah pun mengesahkan dakwaan itu. Ibu arwah Zara bagi tahu yang Zara kelihatan ceria, suka menulis di gomah dan ibu arwah juga mengatakan yang pelajar A ini adalah kawan baik arwah Zara yang tahu segalanya berkaitan dengan arwah. Apabila berlaku kejadian, Zara tidak sedarkan diri itu. Pelajar A ini mengambil cuti sakit. Berapa lama? 2 minggu. Apa punca? Dengan betul-betul, punca dia ambil cuti sakit selama 2 minggu ini adalah kerana dikatakan dia ini trauma. Dia ini trauma. Kemudian akhirnya apa berlaku selepas dia ambil cuti sakit selama 2 minggu itu, dia pindah sekolah. Siapa yang siapa yang beritahu keterangan tentang perpindahan sekolah pelajar A ini? Awal-awalnya, kalau tuan-tuan masih belum lupa Kenyataan itu keluar daripada Ketua Warden, Ustaz Azhari Abdul Sakab. Dia yang bagi tahu dan dia mengesahkan tentang perpindahan pelajar A ke sekolah lain. Walaupun tuan-tuan ketika itu Kementerian Pendidikan Malaysia bahkan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah sudah pun mengeluarkan memo yang mana membekukan sebarang bentuk perpindahan daripada sekolah SMKA tersebut ke sekolah yang lain. Tetapi nampaknya berdasarkan keterangan saksi perakuan saksi mengatakan tetap juga pelajar A ini berpindah ke sekolah lain. Dan apabila pelajar A ini mendakwa dan dikatakan sebagai diri dia sebagai mengalami trauma kan. Ketua warden memberitahu kepada mahkamah dia tak bersetuju. Yang mana pelajar A ini mengalami trauma Sebab apa? Sebab dia mengambil gambar Dengan simbol peace Tuan-tuan masih ingat kan? Ha, Apabila-bila ni Apabila ketika mana dia dipanggil Untuk beri keterangan Yang ambil gambar Linah Mansuding Bersama uh, mana, Kawan dia dengan pelajar A Dan ketika mana ambil gambar tu Pelajar tu buat peace Dan itu pada Hemat Ketua warden tersebut pelajar A bukan dalam keadaan traumatized. Dia dalam keadaan elok-elok saja. Ini pandangan dia lah. Ini keterangan dia. Saya tak saya tak tambah, saya tak kurangkan. Sedikit pun. Ini berdasarkan apa yang dia beritahu dalam mahkamah. Dan pelajar A ini merupakan salah seorang daripada lima pelajar yang didakwa di mahkamah atas tuduhan membuli. Kan? Uh, pelajar A ini. Jadi jelas dan terang siapa pelajar A, bagaimana saya kata dia adalah rakan karib kepada Zara dan pelajar A ini juga adalah sebahagian daripada uh, saksi yang mana memberitahu kepada mahkamah bahawa Zara dalam keadaan salam tidak ikhlas dengan mak dia dengan mamak dia kan uh, dan Zara dikatakan uh, ada berselisih faham dengan mamak dia ini datang keterangan itu daripada siapa daripada pelajar A juga ya okey tuan-tuan setakat ini itulah sedikit perkembangan ataupun recap berdasarkan keterangan-keterangan uh, dalam uh, inquest berkenaan dengan pelajar A saya hanya memudahkan dan ringkaskan supaya kita lebih jelas lagi apa detail tentang pelajar A ini. Ya. Tuan-tuan, setakat ini jelas? Kalau jelas, komen jelas. Ha. Kita terus berdoa untuk adik Zara demi kebenaran. InsyaAllah. InsyaAllah. Ha, Okey. Halimah kata jelas. Ramlah kata jelas. Okey. Osman kata jelas. Rosli kata jelas. Okey. Itu pelajar A tuan-tuan. Ha. Kita ada lima saksi kanak-kanak. Dan pelajar A ini adalah saksi yang pertama membuka tirai kepada keterangan saksi kanak-kanak. Ya? Yang mana pelajar A ini pada hemat kita semua, dia adalah saksi yang penting dan dia memberikan jalan cerita awal kepada kita tentang keadaan arwah Zara itu sendiri. Tetapi uh, saya fikir pelajar A tidaklah berkongsi tentang malam kejadian 15 hari bulan. Okay. Cuma, dia juga turut bersama ketika mana arwah Zara ditemui tidak sedarkan diri. Itu sahaja. Hmm. Okay? Okay, nampaknya tuan-tuan sudah jelas. Sekarang ni saya nak beralih kepada saksi kedua. Tuan-tuan dah ready untuk saksi kedua? Betul ke pelajar A ada tiga lawyer? absolutely betul. Ha, pelajar A ini satu lagi fakta adalah dia diwakili oleh tiga lawyer. Uh, Ram Singh, siapa lagi? Jowen Goh bersama dengan kawan-kawan dia lah. Ada seorang lagi. So, A, B, C, D, E. Ini yang dituduh membuli. A ini ada tiga lawyer. Yang lain ada semua ada satu. B, C, D, E semua ada satu. Kecuali yang A sahaja. Okey, kejap. Dalam ramai-ramai ini rupanya ada yang cari makan. Saya terpaksa menghantar dia ke bulan eh, supaya dia mengetahui bagaimana punca nak cari rezeki di bulan pula. Uh, ini di di bumi ini dia cari rezeki dengan cara dia masuk live orang. <laughs> dia komen tak bukan-bukan kan. Uh, jadi saya hantar dia ke ke bulan. Datang pula dia visi-visi. Ah, uh, iyalah. Okey tuan-tuan ini saksi kedua. Saksi kedua ini ialah pelajar sebilik. Pelajar sebilik arwah Zara. Okey. Dan pelajar ini berkongsi beberapa dapatan. Yang mana mengkhususkan tentang kejadian malam 15 Julai. Apa kejadian malam 15 Julai ini tuan-tuan? Kejadian malam 15 Julai adalah apabila Zara dituduh mencuri dompet. Yang mana dompet tersebut berisi lima, sorry, 300 ringgit Malaysia, bersama dengan kad kad bank. Dan saksi kedua ini memberitahu kepada mahkamah bahawa Zara bersumpah dengan perkataan wallahi dia tidak mengambil dompet berisi wang itu. Dan kemudian penuduh ini, penuduh ini siapa? Saksi kedua. Ah, sorry. Yang yang mengesyaki Zara ini siapa? Saksi kedua. Dan saksi kedua ini mengatakan dia akhirnya percaya ini berdasarkan dia kongsi dalam mahkamah, bukan saya tambah, bukan saya kurangkan. Dia kata sebelum ini dia mengesyaki Zara, dia mengadu kepada senior dan senior panggil Zara dan apabila Zara mengungkapkan perkataan wallahi dia tidak ambil wang tersebut, dompet tersebut bersama dengan kad bank, akhirnya dia percaya. Bukan saya kata, ini saksi ini beritahu kepada mahkamah dan kita semua pun dapat tahu. Dah maklum dah faham apa yang berlaku. Itu pertama. Keduanya, saksi kedua ini men menceritakan dan berkongsi dalam mahkamah tentang bagaimana seorang lagi datang tuduh Zara curi juga. Bukan curi duit kali ini, tetapi saksi kedua ini bagi tahu seorang ini datang menonong ke dalam bilik ketika mana Zara berada itu tuduh Zara curi pin berdera pula. Ya. Dan dia menggambarkan bagaimana keadaan Ketika itu juga pelajar lain mengejek Zara dengan kata-kata kesat. Apa perkataan yang diberitahu di dalam mahkamah? Kata-kata kesat tersebut berupa perkataan bodoh, sial, injak. Cukup sekali saya sebut, saya tak nak ulang. Okay? Ini perkataan yang kesat diludahkan ke muka Zara. Perkataan itu diludahkan. Bukan ludah pakai ailio, tapi perkataan itu. Nak menunjukkan beratnya perkataan. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, saksi ini juga berkongsi tentang privacy Zara yang menyatakan cita-cita mau jadi badar, ya kan? ini yang diberitahu oleh saksi tersebut eh, di dalam inquest. Saya tak tambah, saya tak kurangkan. Saya hanya berkongsi apa yang dikongsikan kepada kita. Okey. Kan? Dan saya beritahu ini adalah dengan tujuan untuk mengingat-ingatkan, kan? surat privasi Zara yang menyatakan cita-cita hasrat dia dia nak jadi Badar badan dakwah uh, ataupun prefect asram uh, sorry prefect uh, surau uh, pengawas surau dan ketika mana mereka ejek cita-cita Zara Zara menangis dan Zara lari keluar daripada dom ini saksi kedua dan tuan-tuan berdasarkan saksi kedua ini tuan-tuan boleh akan tally kejap lagi Tally kejap lagi dengan uh, kenyataan daripada saksi ketiga, saksi keempat dan saksi kelima Ada sedikit persamaan jika tuan-tuan gabungkan puzzle kedua, ketiga, keempat, kelima okay. Malam ini saya tidak mahu meng, uh, mengeluarkan sebarang pendapat dan membuat spekulasi Cuma saya hanya menyerahkan kepada tuan-tuan untuk menggabungkan puzzle-puzzle ini mengikut kebijaksanaan tuan-tuan. Ya? Okey. Dia tidak bercerita lebih. Dia hanya menceritakan tentang kejadian 15 Julai. Dia menggambarkan keadaan Zara ketika itu. Dia menggambarkan keadaan Zara ditekan, dia aibkan di situ. Dan dia adalah saksi pertama di kalangan kanak-kanak yang memberitahu kepada pihak mahkamah bahawasanya wujud surat privasi Zara. Ini pertama kali dikongsikan kepada kita tentang surat privasi Zara. Hasrat dia, dia nak jadi pengawas surau. Okay. Okay, itu saksi kedua. Setakat ini tuan-tuan, jelas? Kalau jelas, komen jelas. kesian sangat-sangat pada Zara. Ya. Yeah. <coughs> dengar pencerahan dulu. Jangan buat anda yang bukan-bukan. Ya, yeah, betul. Tuan-tuan, uh. kalau ada buku nota, tolong catik lah. Kan? Jangan dengar saja. Takut nanti terlepas ke apa ke, kan? Ha, uh, catik, catik. Jelas, Alhamdulillah. Juna kata jelas. Aiza kata jelas. Ha. Uh, catik. Ni, saya pun sediakan ni dah ni. Apa nama ni? Uh, whiteboard marker ni. Okay, so sekarang kita sudah berada di pada saksi yang ke dua. Yang mana dia ini siapa? Dia ini adalah pelajar sebilik dengan arwah Zara. Kan? Sang inquest sampai bila tuan? Inquest dipahamkan kepada kita sehingga 30 September. Itu yang dijadualkan. Tapi setakat ini masih ada berbaki dalam 50 lebih lagi saksi Belum bagi keterangan Okey Oh ramai yang jelas Alhamdulillah Okey boleh kita beranjak ke saksi yang ketiga Ya yeah. Kalau boleh kita beranjak ke saksi ketiga Tuan-tuan komen boleh hmm. Pengetua pun belum jadi saksi Betul PKM pun belum <laughs> Pegang tua aja. PKM pun sama lah kena panggil. Ha. Ah. Nurul Ain kata boleh. Merpati Biru kata boleh. Alright boleh. So sekarang kita nak pergi kepada saksi ketiga. Saksi ketiga ini siapa tuan-tuan? Kalau berdasarkan yang telah saya bantu mudahkan kepada tuan-tuan, inilah saksi ketiga. Siapa saksi ketiga ini? Saksi ketiga ini adalah tidak terlibat pun dalam sekolah arwah Zara. Dia ialah rakan sekolah lain, bukan daripada rakan sekolah tersebut. Dia sekolah lain. Lawa tulisan tuan. Alhamdulillah. Semua itu kurniaan Allah. Okey, saya teruskan. Rakan sekolah lain ini saksi ketiga. Saksi ketiga ini tuan-tuan pertamanya Saksi ketiga berkongsi tentang dia kata bukan saya kata saya tak tambah saya tak kurangkan. Berdasarkan keterangan dia bagi tahu kata Zara sering sebut mau cederakan diri. Ini yang dikongsikan oleh saksi ketiga. Kalau tuan-tuan boleh rujuklah. Tuan-tuan boleh rujuk mana-mana lah. uh, portal berita kapal ke apa tuan ke. Tuan-tuan tengok sendiri. Uh, bagaimana saksi ketiga ini berkongsi. Saya nak pin kejap. Ini Global Sumut Flotilia. dia komen dekat kita. Dia kata Assalamualaikum. Boleh eh? Saya iklan kejap. Dia kata Assalamualaikum semua. Doakan pelayaran kami semua masuk ke zon merah dipermudahkan. InsyaAllah. Global Sumut Flotilia. Doa kami semua bersama dengan anda semua. Ya. terima kasih kerana menjadi wakil kepada kami. Menjadi suara kepada kami. Untuk sampai uh, ke Tanah Gaza. Dan kita doakan semoga Allah berikan sebaik-baik ganjaran menjaga kalian semualah daripada segala malapetaka dan golongan mereka yang salim ya. Uh, izinkan saya untuk meneruskan malam ini dengan tujuan untuk mendidik uh, kalau diizinkan kita teruskan ya. Okey Global Smooth Volatilia terima kasih kerana dan bersama dengan kita juga malam ini. Okey, itu tadi global sumut flotilla. So sekarang saya nak masuk ke kita punya point. Okey. Ah ha, nanti kita borak kejap lagi lah global sumut ni. Okey, saksi ketiga ni dia berkongsi tentang bagaimana Zara sering menyebut nak cederakan diri. Saksi kedua juga eh, saksi ketiga juga berkongsi tentang ungkapan perkataan Zara yang mana dia ni dia kata bukan saya kata. Ini dia bagi tahu kepada mahkamah Zara pernah mengucap, mengucapkan uh, perkataan saya tidak layak hidup baik saya akhirkan hayat saya sahaja uh, itu itu perkataan yang diungkapkan oleh Arwah Zara dikatakan oleh saksi ketiga ini dan saksi ketiga ini bagi tahu yang mana dia pernah dengar perkataan tersebut bukan sekali bukan lima kali tetapi sepuluh kali bila sejak bulan 4 lagi. Eh? Itu kedua. Yang ketiga, saksi ketiga ini juga berkongsi tentang Zara pernah merungut tidak disenangi oleh kawan dia. Dan Zara dalam keadaan sering saja merendah diri. Kan? Sering merendah diri. Ini yang dia bagi tahu kepada mahkamah tentang keadaan arwah Zara. Kan? Ha. Ini saksi ketigalah. lah. dia tak menceritakan, dia tak menggambarkan kepada kita kejadian 15 Julai, dia tak ber, dia tak berkongsi kepada kita tentang bagaimana keadaan Zara uh, pada bulan Julai ketika mana malam kejadian, ketika mana uh, Zara tidak sedarkan diri. Dia tak berkongsi. Sebab apa? Sebab dia ini adalah kawan Zara yang daripada sekolah ibu lain ibu pelajar ini uh, lancar okey baik okey tuan-tuan itu saksi ketiga sekarang kita sudah pun tinggal dua lagi saksi berbaki dua lagi saksi berbaki iaitu saksi keempat dan saksi kelima Yang kalau tuan-tuan masih ingat malam kemarin saya ada buat perkongsian dengan tujuan untuk mendidik kepada kita semua, di mana saksi keempat dan saksi kelima ini adalah saksi kedua-duanya adalah daripada SMK Etun Dato' Mustafa. Kedua-dua saksi ini berkongsi di dalam mahkamah tentang keadaan arwah Zara sebelum Zara ditemui terdampar tidak sedarkan diri. Kedua-dua saksi ini menggambarkan keadaan yang sedikit detail senario ketika mana Zara diaibkan Zara diperlecehkan Zara ditertawakan Zara dihina ini semua datang daripada saksi keempat dan saksi kelima ya jadi kalau tuan-tuan ready untuk ikuti fakta tentang saksi keempat ini tuan-tuan komen ready dulu. Saya nak pastikan semua orang berada dalam keadaan yang masih saksi keempat ini yang memberikan butiran kepada kita bagaimana Zara di ejek dengan kasar. Tadi kalau tuan-tuan masih ingat perkataan bodoh, sial dan injak ini dikongsikan oleh saksi kedua yang mana pelajar sebilik Zara. Tapi ini saksi keempat memberitahu pula kepada mahkamah bahawa ejekan kasar itu bukan lagi bodoh sial tetapi perkataan anjing gila bodoh sial yang mana dia memberikan bayangan dengan uh, sedikit detail jangka masa konfrontasi uh, ataupun senario tersebut selama kira-kira 20 minit 20 minit ketika mana Zara menghadapi keadaan itu ini dikongsikan oleh saksi keempat ketiga tuan-tuan saksi keempat ini dia bagi tahu keadaan dom tempat zara ditekan itu keadaan dom tegang ketika itu zara keadaannya duduk dalam keadaan bersila zara duduk di atas lantai bersila berdepan dengan senior one to one kan kelima saksi mengatakan zara tidak disentuh secara fizikal dan tidak menangis ketika itu. Okay. Ini datang kesaksian dan semua keterangan keadaan dikongsikan oleh saksi keempat. Yang mana saksi keempat ini adalah saksi yang langsung mengalami situasi tersebut. Langsung melihat perkara tersebut langsung mendengar perkataan tersebut. Dan ini adalah direct evidence yang dikongsikan oleh saksi keempat. Ya. Beberapa perkataan kesat dikeluarkan. Suasana yang tegang. Zara bersila. Zara berdepan dengan senior. Tetapi yang lah Yang diberitahu kata Zara tidak disentuh secara fizikal. Ya. Siapa yang keluarkan perkataan kesat? Pelajar senior. Ini berdasarkan kenyataan dialah. Saya tak tambah, saya tak kurangkan sikit pun. Saya tak tambah, saya tak kurangkan sikit pun. Dan tuan-tuan boleh rujuk uh, kepada kenyataan ataupun uh, statement yang diberikan oleh Syalan Jufri, ya eh kan? Yang dikongsikan oleh uh, Rizwan M Rizwan uh, Rizwan Din Emborhan, kan? Ini semua adalah sumber yang datang daripada mereka. Siapa pelajar senior tersebut? Tidak tahu. Tuan-tuan, ha. yang mana tanya siapa pelajar senior tersebut ni? Sedangkan mahkamah pun tidak tahu identiti mereka, apatah pula kita, kan? Ha, kita saya pun lagilah tak tahu. Ha, saya tak boleh nak jawablah soalan tu. Ha, cuma yang saya boleh kongsikan kepada tuan-tuan adalah bagaimana butiran saksi keempat ini ya. Ha, mereka ini tertakluk di bawah akta keterangan saksi kanak-kanak tahun 2017. Ha. Ya. Kasihan Zara, kita yang dengar pun stres. Saya faham. Okay, Masih dalam rahsia tu, betul. Jawapan saksi berbeza-beza. Tuan-tuan, ha sebab tu saya bagi tahu tadi, kalau boleh tuan-tuan sediakan Pen lah, pen dan kertas, so that you guys boleh take note, yeah, jot down apa yang kita kongsikan ini, so that you guys boleh tengoklah apa perbezaan, yang mana yang bentuk sama, yang mana yang point penting, kan? Okay.